Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati dan dikasihi. Bersatu pecat seorang asli, ahli dua lagi digantung 3 tahun. Seorang ahli bersatu pribumi dipecat manakala dua lagi ahli digantung keahlian semata-merta selama 3 tahun kerana melanggar pasal 10.2.2 Perlembagaan Parti itu. Setiausaha Agung Bersatu Datuk Seri Hamzah Zainuddin berkata perkara itu diputuskan dalam mesyuarat Majlis Pimpinan Tertinggi pada Rabu yang lalu. Majlis Pimpinan Tertinggi memutuskan seorang ahli bersatu dipecat keahliannya serta-merta manakala dua lagi ahli digantung keahlian serta-merta selama 3 tahun. Tindakan itu kerana individu tersebut telah melanggar undang-undang. Hamzah turut menegaskan tindakan sama boleh diambil terhadap mana-mana ahli bersatu yang tidak mendapat kebenaran parti tetapi bertindak melanggar disiplin parti dengan bertanding menjadi pencadang atau penyokong kepada mana-mana parti lain atau calon bebas.